17 platform e-dagang telah dipilih untuk menyertai program ini yang akan melibatkan dana perbelanjaan kerajaan sebanyak 150 juta secara matching dollar to dollar dengan syarikat-syarikat yang mengambil bahagian. Program ini akan menumpukan kepada bukan lagi ataupun bukan hanya kepada barangan basah ataupun barangan grocery sahaja. Kita memperluaskan kepada perkhidmatan-perkhidmatan lain yang melibatkan perbelanjaan rakyat. Dan ini termasuklah bidang pelancongan dan produk-produk kraft, produk-produk halal dan produk-produk pertanian, serta barangan Malaysia yang peniaga-peniaga ingin menjual ke luar negara.